Tingkat strategi pemantauan kesihatan merusi fasa kedua perintah kawalan pergerakan permohonan bantuan prihatin nasional dan Air Lestari bermula hari ini. Assalamualaikum salam sejahtera berita perdana edisi 1 April 2020 hari ulang tahun RTM ke-74 bersama saya Fathil Hidayat Ghazali saya Hanim Muhili Dua lagi pesakit meninggal dunia hari ini menjadikan jumlah kes kematian berkaitan COVID-19 keseluruhannya setakat ini meningkat kepada 45 kes. Selain itu, Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata sehingga jam 12 tengah hari tadi, sebanyak 142 kes baharu dilaporkan menjadikan kes kumulatif 2,908 kes. Kes kematian itu melibatkan warga tempatan masing-masing berusia 62 dan 80 tahun serta mempunyai latar belakang penyakit lain. Bagi kes ke-44, seorang wanita berusia 80 tahun mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19 ke-115. Selain itu, mangsa turut mengidap kencing manis, darah tinggi dan penyakit jantung. Manakala kes kematian ke-45 melibatkan lelaki warga tempatan berusia 62 tahun dan mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes ke-486 positif COVID-19. Beliau turut memaklumkan sebanyak 102 kes positif sedang dirawat di Terlapat unit rawatan rapi 108 ICU. 108 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 645 kes iaitu bersamaan dengan 22.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Beliau berkata demikian pada sidang media harian perkembangan COVID-19 di Putrajaya. Kementerian Kesihatan berharap dapat mempertingkat strategi pemantauan kesihatan yang masuk fasa kedua Perintah Kawalan Pergerakan hari ini. Jelas Datuk Dr. Nur Hisham, ia berdasarkan tanda-tanda awal positif yang diperoleh pada fasa pertama. Jadi kita harap dalam fasa kedua kita dapat mempertingkatkan strategi dan aktiviti-aktiviti kita terutama dia di hotspot-hotspot yang telah dikenal pasti dan kalau ada kes mendadak di hotspot tersebut kita akan laksanakan enhance MCO di kawasan tersebut dalam enhance MCO kita akan saring semua orang di kawasan tersebut dan kita akan kenal pasti cari kenal dan kita akan uji kita akan kenal pasti dan kita akan asingkan dan bagi rawatan pada mereka Dalam perkembangan lain, Datuk Dr. Nur Hisham turut memaklumkan 2,359 sukarelawan telah menawarkan diri bagi berkhidmat di hospital, pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah. Kementerian Kesihatan Malaysia sangat mengalu-alukan lebih ramai sukarelawan dan mereka yang ingin berkhidmat dengan Kementerian Kesihatan Malaysia untuk tampil menyertai pasukan bantuan kesihatan dan perubatan COVID-19 dengan mengisi borang pendaftaran anggota sukarelawan pasukan bantuan kesihatan dan perubatan COVID-19 mereka terdiri daripada 65 pakar perubatan pelbagai bidang, 159 pegawai perubatan dan 909 jururawat. Pada masa sama Kementerian Kesihatan Malaysia KKM sedang mengadakan perbincangan dengan agensi pusat bagi memperhalus mekanisme lantikan pengamal perubatan secara kontrak sepanjang tempoh penularan pandemik COVID-19. Suasana sekitar bangunan Menara City One yang menjadi lokasi ketiga perintah kawalan pergerakan diperketat PKPD terkawal dengan gandingan polis dan tentera. Menerusi tinjauan wartawan Fizawati Zainal, beberapa pos kawalan didirikan sekitar bangunan berkenaan bagi memantau pergerakan masuk dan keluar. Berikut laporan yang disediakan. Pelaksanaan PKPD di Menara Siti Jalan Munshi Abdullah Ibu Negara masuk hari kedua hari ini. Menurut Panglima Angkatan Tentera, Jeneral Tan Sri Effendi Buang, bangunan berkenaan telah dikenakan pemantauan yang tinggi bagi membolehkan Kementerian Kesihatan melakukan pemeriksaan dan mengenal pasti individu yang positif untuk diasingkan. Uh, mana dia kita tidak membenarkan siapa-siapa penghuni daripada sini keluar Sementara itu pihak uh, Kementerian Kesihatan uh, telah uh, membuat uh, house to house punya uh, saringan. Eh. Langkah berkenaan juga bagi memastikan rangkaian jangkitan ke kawasan luar dapat diputuskan. orang di sini tak boleh keluar. Barang-barang yang kita hantar ini kan, uh, untuk menentukan orang uh, kelangsungan hidup mereka uh, seperti makanan dan obat. Kan. Selain itu, operasi pembasmian kuman turut dilaksana bagi mengoptimumkan aspek keselamatan petugas dan orang awam. Ahad lalu, kerajaan mengambil keputusan melaksanakan PKPD sehingga 13 April ini selepas mendapati 17 kes positif COVID-19 dilaporkan berlaku di menara berkenaan. Keputusan itu juga dibuat selepas mengambil kira nasihat daripada Menteri Kesihatan bagi memutuskan rantaian jangkitan kepada penghuni lain yang tinggal di kawasan perumahan terbabit. Menara City One di Jalan Munshi Abdullah ini merupakan lokasi ketiga yang dikenakan PKPD ataupun Perintah Kawalan Pergerakan diperketat dengan 502 unit kondominium bersama-sama dengan 3,200 penghuni di dalamnya akan diberikan keperluan asas dengan bantuan pihak polis dan juga ATM. Dan seperti yang dapat anda saksikan, saya dimaklumkan juga semalam hanya ada satu garis Ataupun garis polis ini dipasang tetapi hari ini dapat kita saksikan sehingga tiga garisan ini menandakan ini tidak boleh dimasuki oleh sesiapa sahaja terutamanya orang awam dan juga di belakang ini merupakan dawai berduri yang dipasang secara bertingkat bagi menunjukkan bahawa kesirusan ataupun langkah yang diambil oleh ATM untuk mengekang orang dari masuk ke dalam ataupun keluar sesuka hati. Fizawati Zainal untuk RTM. Sementara itu PKPD di Sungai Lui pula, Kementerian Kesihatan hari ini memulakan pancan penduduk di tiga buah kampung. Menurut Ketua Polis Daerah Kajang, Asisten Komisioner Ahmad Zafir Muhammad Yusof, proses bancian turut dibantu polis bagi urusan keselamatan. Pelaksanaan hari ketiga PKPD di kawasan berkenaan melibatkan 8 pegawai dan 53 anggota polis yang turut membantu Kementerian Kesihatan melaksanakan bancian yang mengambil masa 3 hari. Sebagaimana suspek-suspek uh, ataupun uh, penduduk yang didapati mempunyai simptom-simptom yang uh, positif akan dibuat uh, ujian saringan kali kedua di klinik desa uh, Sungai Lui Batu 21. Kesemua penduduk memberi kerjasama penuh dan mematuhi arahan PKPD setakat ini. Polis akan terus melakukan rondaan secara berkala dalam tempoh 24 jam bagi memastikan perintah PKPD dipatuhi semua penduduk. Dalam pada itu polis Johor berpuas hati dengan tahap pematuhan penduduk terhadap perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di simpang Renggam Johor. Hasil pemantauan pihak berkuasa, penduduk menjalani perintah di kediaman masing-masing tanpa sebarang aktiviti luar dikesan. Kampung terlibat, Kampung Dato Ibrahim Majid dan Bandar Baru Ibrahim Majid yang menjadi kawasan pertama di arah menjalani PKPD di Johor selepas mencatat 74 kes positif COVID-19. Penguat PKPD membolehkan petugas kesihatan melakukan saringan lebih terperinci ke atas penduduk apabila tiada aktiviti keluar masuk di dua kawasan terbabit. Kumpulan pertama seramai 16 orang yang telah selesai menjalani kuarantin di stesen kuarantin wilayah utara di Jitra Kedah sudah dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Saringan kesihatan mengesahkan mereka negatif COVID-19 selepas menjalani pemulihan selama 14 hari mengikut operasi pematuhan standar ataupun SOP. Menurut Muhammad, bukan nama sebenar, beliau tidak menyalahkan mana-mana pihak sebaik diarah menjalani saringan dan dikuarantin. Beliau kini bersyukur kerana disahkan bebas dan dan bukan pembawa wabak berkenaan. Walaupun mengakui layanan dan kemudahan yang diterima di stesen kuarantin itu cukup baik dan mencukupi, beliau mengingatkan orang ramai agar mematuhi kawalan yang dikenakan kerajaan. Mudah Tolonglah dengar apa kerajaan kata. Eh, kita jangan ikut kehendak nafsu kita. Kita ikut apa undang-undang. Duduk rumah, bukan senang nak duduk rumah bersama keluarga. Inilah peluang kita. Kan, duit gaji jalan apa semua jalan. Kan, yang terbaik duduk rumah je, ikut je, taat je kumpulan pertama ini dihantar pulang ke lokasi ditetapkan sebelum dijemput waris masing-masing. Ia bagi memastikan mereka selamat berada dalam kelompok komuniti masing-masing. Sementara itu, pengarah APM Kedah, Lieutenant Colonel PA Awang Askanda Ampuan Yaakob berkata, sehingga tengah hari tadi, terdapat 105 orang berada di dua stesen kuarantin berkenaan yang berkapasiti 130 orang pada satu-satu masa. Selain APM, terdapat 125 petugas dan sukarelawan terdiri daripada pelbagai agensi termasuk Jabatan Imigresen, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Polis di stesen sedia ada. Bertemu kembali antara 2 hingga 5 berita palsu dalam sehari. Itu jumlah penularan berita tidak sahih ketika penguatkuasaan perintah kawalan pergerakan yang hanya menimbulkan kegusaran dalam kalangan masyarakat. Sehubungan itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Saifuddin Abdullah mengingatkan orang ramai supaya tidak menyebarkan sebarang berita tidak sahih dan tidak diketahui sumbernya dengan penularan berita palsu di media sosial, ia memerlukan tindakan segera pasukan respon Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Setiap kali kalau nak forward benda-benda palsu tu, cuba bayangkan doktor dengan jururawat yang sedang bertungkus lumus tu. Ya, kita kalau kita tak boleh jadi doktor dan jurawat dan wartawan dan rela dan polis yang berada di barisan hadapan paling kurang jangan kita pula jadi baris hadapan untuk menyebar benda-benda yang tak membantu malah menyebabkan orang jadi gusar. Beliau menyatakan demikian selepas menerima sumbangan 10,000 topeng muka dan hidung dari pihak kedutaan besar China di Malaysia untuk kegunaan petugas barisan hadapan KKMM iaitu RTM bernama dan jabatan penerangan di seluruh negara. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP memaklumkan pelanjutan kebenaran kepada pemain industri yang terdiri daripada pengeluar, pemborong, logistik, peruncitan dan e-dagang melibatkan sektor bekalan makanan dan perubatan. Pelanjutan berkenaan susulan Perintah Kawalan Pergerakan Fasa 2 sehingga 14 April ini melalui satu kenyataan KPDN HEP turut menegaskan pelaksanaan pengoperasian seperti waktu operasi adalah tertakluk kepada arahan lain daripada kepada Majlis Keselamatan Negara MKN, Kerajaan Negeri serta pihak berkuasa tempatan. KPDN HEP turut meminta semua majikan terlibat untuk menyediakan salinan surat kelulusan KPDN HEP beserta lampiran senarai pekerja untuk memudahkan pergerakan pekerja terbabit ke tempat kerja. Sebarang pertanyaan lanjut, pihak pemain industri dan orang ramai boleh menghubungi Sekretariat Perdagangan Pengedaran dan Industri Perkhidmatan SPIP di Italian tertera Bekalan makanan mencukupi bagi rakyat menempuh fasa kedua perintah kawalan pergerakan ini. Meski fasa kedua dilaksana lebih ketat dengan beberapa prosedur operasi standar SOP baharu diperkenal, namun jaminan bekalan makanan sentiasa cukup kerana dipantau petugas khas yang dibentuk kerajaan. Semua premis perniagaan yang menjual keperluan harian termasuk pasaraya dan pasar dibenarkan beroperasi. Antara pukul 8 pagi hingga 8 malam. Namun orang ramai dinasihatkan tidak melakukan pembelian panik melebihi keperluan. Uh, tidak perlu pembelian panik itu kita nasihatkan uh, tidak mendengar uh, khabar-khabar kabak angin fake news dan sebagainya yang menyatakan uh, ada berlaku kekurangan. Apa tu uh, boleh buat pembelian seperti biasa. Di Kedah, KPDN HEP negeri itu merampas lebih 3,000 unit topeng muka tiga lapis yang dijual melebihi harga maksimum. Rampasan dibuat di Taman Kempas Sungai Petani hasil maklumat orang ramai berikutan penjualan topeng melebihi harga ditetapkan iaitu RM1.50 seunit. Topeng berkenaan dijual pada harga RM2.50 menggunakan platform aplikasi WhatsApp suspek menggunakan laman sosial Facebook untuk mengiklankan penjualan topi muka. Kaedah penjualan adalah melalui pesanan aplikasi WhatsApp dan barang dihantar melalui pos. Pihak berkuasa turut menahan seorang lelaki berusia 52 tahun bagi membantu siasatan. Polis Johor pula menahan 611 individu kerana ingkar arahan perintah kawalan pergerakan sehingga semalam. Ketua Polis Negeri Datuk Ayub Khan Maiden Piche dalam satu kenyataan berkata daripada jumlah itu 117 telah didakwa di mahkamah. Kes disiasat mengikut Seksyen 186 Kanun Kesiksaan dan Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1998, kurungan Akta 342. Selain itu, kes turut disiasat di bawah Peraturan Pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit pengisytiharan kawasan tempatan jangkitan 2020 polis Johor meminta orang ramai memberi kerjasama sepanjang PKP di kuat kuasa bagi membendung penularan wabak COVID-19 polis jelasnya akan mengambil tindakan tegas jika masih ada yang tidak mematuhi arahan berkenaan Dalam perkembangan sama, tiga warga Nepal didenda seribu ringgit oleh Mahkamah Magistret Air Keruh kerana mengingkari perintah kawalan pergerakan. Magistret Muhammad Nazrin Ali Rahim menjatuhkan hukuman itu selepas ketiga-tiga tertuduh mengaku salah selepas pertuduhan dibacakan terhadap mereka. Tiga lelaki Nepal itu mengingkari PKP dengan bermain bola sepak dan meminum alkohol di Taman Seri Kerubung pada 29 Mac lalu. Mahkamah turut mengarahkan Limbu Purna Bahadur, Sarki Durga Bahadur dan Tamang Punya Prasat dirujuk kepada Jabatan Imigresen untuk tindakan susulan. Mereka dituduh di bawah Peraturan 3 Kurungan 2 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2020 yang dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Kesemua tertuduh yang tidak diwakili peguam bersetuju untuk membayar denda berkenaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buat masa ini, rantau negara kini menerima pengaruh angin daripada pelbagai hala dengan kelajuan yang agak lemah iaitu sekitar 10 hingga 20 km sejam. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut gelora buat masa ini. Namun demikian keadaan ini juga turut menyumbang kepada pembentukan awan aktif pada sebelah petang dan juga awal malam. Untuk paparan yang lebih terperinci, kita terus kepada paparan imej satelit semasa yang mana dapat kita perhatikan terdapat kelompok awan aktif di sekitar bahagian utara semenanjung dan juga di sekitar negeri Sarawak. Dan keadaan ini boleh membawa kepada kelembapan yang agak tinggi dan menyebabkan hujan berserta ribut petir di kawasan tersebut. Baiklah, berdasarkan paparan imej kemerada, dapat kita perhatikan hujan di satu ruang tempat kini masih lagi berlaku melibatkan bahagian utara semenanjung, negeri Kelantan, Pahang, Negeri Sembilan dan juga Negeri Johor. Dan keadaan ini kami jangkakan akan berterusan sehingga keliwat malam nanti. Manakala bagi Sabah dan Sarawak pula, tiada hujan yang dicerap bagi negeri Sabah dan keadaan cuaca yang agak lembap di negeri Sarawak ini kami jangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Baiklah sekian saja laporan cuaca untuk malam ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Syazwani Ahya, Assalamualaikum. anda masih bersama berita perdana. Bermula hari ini, portal semakan dan permohonan baharu bantuan prihatin nasional BPN bagi golongan B40 dan M40 telah dibuka. Dalam satu kenyataan, lembaga hasil dalam negeri LHDNM memaklumkan golongan B40 yang pernah menerima bantuan sara hidup BSH sebelum ini dan golongan M40 yang mempunyai data cukai pendapatan tidak perlu membuat pendaftaran penerima BSH layak menerima BPN secara automatik manakala golongan M40 yang mempunyai data cukai pendapatan akan dinilai berdasarkan jumlah pendapatan dan kriteria lain yang sudah ditetapkan sekiranya status semakan tiada rekod orang ramai boleh membuat permohonan baharu dengan klik butang permohonan baharu yang dibuka sehingga 30 April manakala rayuan boleh dibuat mulai 3 April Selain itu LHDN turut meminta orang ramai agar bersabar dalam membuat semakan atau permohonan kerana ia boleh dibuat sehingga 30 April. Ia bagi mengelak berlakunya aliran trafik yang tinggi di laman rasmi LHDN. Bagi mendapatkan maklumat lanjut, orang ramai boleh mengajukannya menerusi hasil live chat, borang maklum balas di portal rasmi LHDN dan media sosial rasmi Facebook dan Twitter. Sementara itu, pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP juga boleh memohon skim pengeluaran wang akaun 2i Lestari bermula hari ini. Permohonan boleh dibuat menerusi aplikasi iAccount atau email. Dalam satu kenyataan media, KWSP menjelaskan semua cawangan dan pusat urusan perhubungan akan ditutup sehingga 14 April selaras dengan lanjutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ahli KWSP turut diingatkan supaya membuat permohonan pada bulan ini bagi membolehkan mereka menerima bayaran pengeluaran wang secara bulanan bermula Mei bagi permohonan yang diterima selepas tarikh berkenaan bayaran pengeluaran akan bermula bulan berikutnya Salah faham terhadap maklumat dan tarikh itu antara alasan kira-kira 100 orang menyerbu bangunan KWSP di simpang 3 Kuching Sarawak pagi tadi. Kehadiran mereka bagi membuat permohonan pengeluaran RM500 bagi tempoh 6 bulan seperti yang diumumkan kerajaan sebelum ini. Keadaan itu sekaligus mencetuskan kebimbangan apabila orang awam tidak mematuhi penjarakan sosial dan PKP. dan dengar arahan. Kami orang si akan buka gate, kami orang si akan apa-apa dengan saya. Eh, Sepanjang bulan April tu. Empat belas saya bulan. Terima kasih. KWSP juga telah mengeluarkan kenyataan bahawa permohonan dan pengeluaran dilakukan melalui dalam talian. Walaupun inisiatif itu telah diwarwarkan dengan jelas di pelbagai saluran kami media namun masih segelintir tidak mendapat maklumat tepat. Ha, Yalah kami buka ni aja Nangga madah dapat di online. Nangga uh, madah makin dalam online. Online pun susah nak dikontak luar. Uh, ah Madah lah, bukan Ramadan ya, satu di bulan kita baru datang di di situ kalau kita nak apply, keluarkan duit GPS. Ini akan datang TSC number ke nombor lama. Masalahnya kita bila nak update, the whole kucing termasuk situ tutup. Jadi apa solution dengan kami orang? Polis telah dikerahkan ke lokasi kira-kira 10 pagi untuk mengarahkan mereka pulang. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Awang Din Awang Gani yang dihubungi RTM mengesahkan tiada sebarang tangkapan dilakukan kerana semua patuh arahan bersurai. Beliau nasihatkan orang awam supaya mendapatkan maklumat mengenai bantuan itu daripada sumber sahih sebelum bertindak keluar rumah dalam tempoh PKP. Kurangnya disiplin setengah pihak mengikuti perintah kawalan pergerakan PKP boleh menyebabkan ia dilanjutkan. Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar berkata, tren terkini penularan wabak COVID-19 di Malaysia memerlukan negara melanjutkan lebih dari enam minggu PKP untuk memutuskan rantaiannya. Beliau turut mencadangkan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD dilaksana selama dua minggu di semua kawasan yang terdapat jangkitan. Pun sama, saya bersetuju. Sekiranya kita nak betul-betul berhentikan mengambil masa yang pendek. Kalau tidak, rugi kita dah satu bulan sekatan, nanti kita kena sambung lagi ekonomi tak bergerak dan sebagainya. Jadi, kalau kita kita mesti berkorban betul-betul, total lockdown. Malaysia mungkin tidak mampu mencontohi China yang dapat menangani wabak itu dalam tempoh singkat sekiranya disiplin rakyat Malaysia tidak seperti apa yang diharapkan. Jelas beliau lagi tempoh inkubasi wabak COVID-19 ialah selama 14 hari bagi setiap pusingan jangka hayat survival. Beliau menyatakan perkara itu selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Perintah kawalan pergerakan PKP fasa 2 yang bermula hari ini boleh memberi impak psikologi jika tidak ditangani sebaik-baiknya. Pegawai psikologi Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara (LPPKN) Sarada Devi R Subramaniam menyarankan supaya masyarakat yang terkesan mencari kaedah terbaik menguruskan gejala kemurungan dan tekanan sepanjang tempoh penguatkuasaan perintah berkenaan. Dan selain daripada itu, kita juga melakukan uh, ramai di antara uh, kita suka melayari laman-laman uh, uh, sosial dan sebagainya. Mungkin ada di antaranya suka uh, memaparkan ataupun suka memberi tahu kepada ramai yang masakan-masakan yang menyeronokkan dan sebagainya. Jika mendapatkan sedikit like dan uh, perhatian, mungkin itu juga memungkinkan perasaan uh, seronok. Jadi boleh melakukan aktiviti mana saja yang dianggap sebagai uh, terapotik dan menyeronokkan untuk diri kita. Uh, Beliau mengulas demikian selepas menjadi tetamu rancangan Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri hari ini. Selain itu, orang ramai diminta supaya melihat penguatkuasaan tempoh kawalan pergerakan sebagai peluang untuk membuat lebih banyak aktiviti bersama keluarga. Jelasnya, langkah diambil kerajaan bukan bertujuan menyusahkan rakyat tetapi bermatlamat menamatkan rantaian penyebaran COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri akan mengadakan pertemuan khas bersama pihak kedutaan Arab Saudi di Malaysia secepat mungkin bagi mendapatkan kepastian berhubung status musim haji tahun ini. Hal tersebut susulan kenyataan yang dikeluarkan Kerajaan Arab Saudi yang meminta umat Islam menangguhkan rancangan untuk menunaikan haji dan umrah ekoran penularan pandemik COVID-19 ini. Kami ada hubungan yang baik. Sebelum ini, tapi itu atas nama menteri Sebenarnya atas nama menteri Nanti saya akan pergi InsyaAllah Dan nak dapat satu kekasih yang baik Beliau ditemui selepas menyempurnakan pelancaran serta penyerahan bantuan khas COVID-19 dengan kerjasama permodalan nasional berhad dan musaadah khairah pusat pengutan zakat PPZ Mawid di Putrajaya. Pada masa sama, RM1 juta ringgit telah diperuntukkan PPZ Mawid bagi menjayakan misi musaadah COVID-19. umat Islam dan waris mangsa COVID-19 di negara ini digalak mengadakan solat jenazah gaib sebaik sahaja mengetahui berita kematian mangsa COVID-19. Penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor, Datuk Nuh Gadot berkata, meskipun ahli keluarga berduka cita atas kematian tersebut, ia mempunyai hikmah tersurat dan tersirat. Gambarkan kalau kematian biasa Biasa yang hadir itu hanya paling tinggi 200 orang Dan jarang sekali semayang raib Tapi bila berlaku saudara-saudara kita yang telah meninggal disebabkan COVID-19 ini Apa kata sekiranya umat Islam di Malaysia 16 juta lebih bersemayang raib untuk jenazah si mati COVID-19 ini Masya Allah Pahalanya berganda-berganda Menurutnya, solat jenazah gaib boleh dilakukan di rumah masing-masing sebagai mematuhi perintah kawalan pergerakan yang dilanjutkan ketika ini. Kerajaan Negeri Selangor hari ini mengambil keputusan membatalkan penganjuran bazar Ramadan di semua kawasan pihak berkuasa tempatan PBT di negeri itu tahun ini. Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari berkata ia terpaksa dibuat bagi menjamin kesihatan rakyat sekaligus menangani penularan wabak COVID-19 secara total. Ini kita letakkan jika sekiranya Kementerian dan Jabatan Kesihatan menyarankan sudah boleh dilakukan, kita buat tapi untuk pada waktu ini kita tangguhkan apa-apa uh, pelaksanaan bazar Ramadan dan perkara ini telah turut dibincangkan secara uh, atas talian dengan uh, dengan uh, yang dipertua yang dipertua PBT ada cadangan-cadangan yang saya terima daripada mereka. Datuk Seri Amiruddin menyatakan perkara itu pada sidang media paket rangsangan ekonomi Selangor Prihatin kedua di Shah Alam. jenama media paling dipercayai di Malaysia. Pengiktirafan yang diterima RTM ini terus signifikan dalam menyampaikan maklumat sahih terutama ketika negara berdepan peristiwa penting. Merangkumi lima saluran TV, 34 stesen radio dan media baharu secara dalam talian, stesen yang menginjak usia 74 tahun hari ini jelas menjadi pilihan masyarakat sebagai bahan rujukan dalam mendapatkan maklumat. Dan ketika ini negara sedang berdepan wabak pandemik COVID-19 RTM terus berperanan menyampaikan maklumat terkini tanpa mengira masa dan tempat. Sebagai stesen penyiar rasmi negara, RTM turut bertindak sebagai penangkis berita palsu yang berleluasa di media sosial yang boleh menimbulkan kegusaran dan suasana tidak harmoni dalam kalangan masyarakat, terutama pada masa kritikal. Saya kira dalam suasana luar biasa sekarang. tidak ada pilihan. RTM harus dan sudah pun menjadi penyiaran utama yang diyakini. Ini disebabkan kita nak mengelak daripada berita-berita yang palsu yang mengelirukan atau boleh menimbulkan suasana panik. Dan saya lihat rating RTM semakin hari semakin meningkat sebab rakyat tahu ini penyiaran utama kerajaan. Jadi ada waktunya menjadi penyedia utama kerajaan itu menguntungkan. Namun pada waktu yang sama saya faham cabaran kita ialah dengan TV swasta, dengan radio swasta dan juga media sosial. Tetapi saya perhatikan, misalnya dalam menangani COVID-19, apabila saluran satu memang dedicated untuk COVID-19, dia mencuri tumpuan ramai. Tidak sekadar menjadi lidah kerajaan RTM turut menyajikan program bicara wara yang memberi peluang kepada pelbagai golongan dalam mengutarakan pandangan seimbang terhadap isu-isu semasa dengan prinsip meraihkan perbezaan pandangan. Begitu juga apabila selepas pakej rangsangan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, bicara naratif menjadi tumpuan kerana di situ orang tahu ada menteri dan pegawai-pegawai kanan dan ahli akademik dan juga aktivis termasuk tokoh politik yang memberikan pandangan yang saksama. Kita bukan memberi pandangan seolah-olah bahawa pakej rangsangan itu sempurna, 100% perfect, tidak. Di mana ada kelemahan kita akan perbaharui. Dan ini pada saya suatu keunikan yang dimiliki oleh RTM sebagai penyiar yang memang dikenali rakyat, dia penyiar kerajaan. Tidak gentar berdepan cabaran terutama yang berbentuk komersial, RTM kekal relevan, siarannya lebih meluas di seluruh negara. Kita sekarang ni RTM ni kita lihat bahawa ia adalah ridah resmi kerajaan. Dan media masa lain, terutamanya swasta dan makanya ada bersifat komersial. Tetapi kita memainkan peranan kita juga boleh ada sifatnya komersial, tetapi peranan kita lebih besar kepada menyampaikan maklumat kerajaan, maklumat hasrat misi Perdana Menteri, misi kerajaan kepada rakyat. Dan kita lihat RTM ni relevan sebab ianya sampai ke bawah. Tidak semua saluran media masa sampai ke kampung-kampung. Tetapi RTM sampai ke kampung-kampung, sampai ke pendalaman. Dan ini menunjukkan kekal relevan RTM kepada masyarakat. Dan yang penting selagi, RTM harus membuat perubahan sedikitlah untuk menjadikan ianya lebih menarik. RTM akan terus berusaha untuk kekal menjadi jenama media paling dipercayai dan melaksana fungsi dengan visi dan matlamat yang disasarkan. Sementara itu, warga RTM diminta terus komited menyampaikan berita tepat dan sahih meskipun berdepan saat sukar disebabkan wabak COVID-19 ketika ini. Ketua Pengarah Penyiaran, Noriahati Awang berkata, RTM perlu kekal sebagai saluran maklumat merentasi generasi, industri dan pelbagai lapisan rakyat. Disebabkan faktor itu, tema Hari RTM kali ke-74 penghubung generasi dianggap paling tepat bagi menggambarkan peranan RTM bermula sejak ia ditubuhkan. Kita jadikan sebagai kekangan untuk menyambut Hari RTM, memastikan kita memberikan motivasi dan semangat kepada warga RTM yang berada di seluruh Malaysia pada masa ini tidak jemu-jemu dan penuh komited mencari maklumat dan juga menyampaikan informasi-informasi mengenai dengan COVID 19 ni. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia. Malaysia perlu memperkenal polisi ekonomi bersifat lebih responsif dan berkesan dalam mengurangkan impak penularan wabak COVID-19 terhadap ekonomi. Bank Dunia menerusi kenyataan media menjelaskan negara perlu memperkenal polisi fiskal yang menumpukan usaha membantu golongan isi rumah dan peniaga terjejas. Bank Dunia menyemak turun pertumbuhan ekonomi Malaysia daripada 4.5% kepada negatif 0.1%. Kadar peratusan rendah itu disebabkan momentum pertumbuhan ekonomi perlahan sejak separuh kedua 2019. Ini boleh menyebabkan golongan berpendapatan rendah B40 dan berpendapatan sederhana M40 kehilangan pekerjaan. Justru pengenalan inisiatif bantuan sara hidup, bantuan prihatin nasional, polisi insuran sosial seperti kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan sistem insurans pekerjaan dilihat mampu membantu golongan yang terjejas. Rakyat negara ini perlu membantu kerajaan memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19 bagi mengelak impak jangka panjang terhadap ekonomi negara. Penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr Nuradli Rizwan Shah Muhammad Dali berkata, penularan wabak itu menyebabkan negara perlu mengeluarkan perbelanjaan besar sekiranya ia berlarutan. Bagaimanapun, pengenalan pakej rangsangan ekonomi dan inisiatif lain amat penting bagi memastikan ekonomi negara stabil. jika negara uh, Malaysia dapat pulih dengan secara cepat maka kita hanya mengalami ke uh, kun, uh, ke kuncupan sebanyak 0.1% uh, berbanding jika kalau kita tidak dapat uh, pulih dengan secara uh, cepat maka kita akan merosot dengan sebanyak 4.6%. Dan ini adalah jika tiada uh, pakej rangsangan yang dilakukan dan sebagainya dan ini mungkin akan menyebabkan kita punya ekonomi akan muncul. Beliau mengulas kenyataan Bank Dunia yang menyemak turun pertumbuhan ekonomi negara. Ya, ada Persatuan Sukan yang mengambil peranan untuk melakukan kerja amal ketika penularan wabak Covid-19 ini, kabarnya. Ya. Jadi kita terus saja ke segmen Sukan malam ini bersama dengan Fazli Ibrahim. Fazli. Persatuan Rabi Malaysia lancar kempen pembiayaan ramai isi tabung COVID-19. Pemain PDRMFA kongsi pengalaman bertugas ketika perintah kawalan pergerakan. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Kesatuan Rugby Malaysia KRM melancarkan kempen pembiayaan ramai bagi mengisi tabung Malaysia Rugby COVID-19 crowdfunding. Presidennya, Datuk Syarul Zaman Yahya berkata bantuan tersebut bagi membantu barisan hadapan negara selain pihak yang terjejas berikutan penularan pandemik COVID-19. Beliau turut membawakan analogi ...disiplin dalam permainan rugby dalam pematuhan terhadap... ...perintah kawalan pergerakan PKP serta kerjasama berpasukan... ...dalam menghulur bantuan serta sumbangan. Bila kita main rugby, kita ikut peraturan. Kalau referee bagi kad kuning, kita terus keluar ke sin bin. No question asked. Tak persoalkan keputusan referee. Begitu juga dengan PKP ini. Dan uh, pada hari ini, bagi pihak keseluruhan Malaysia... Saya ingin mengajak semua warga Rabi di seluruh negara untuk kita buat crowdfunding untuk COVID-19 ini. Kita akan salurkan bantuan ini melalui tabung COVID-19 untuk bantu frontliners kita dan juga untuk mereka yang telah dijangkiti dengan COVID-19 ini. Jadi sebagaimana kita bekerjasama dalam permainan Rabi, begitu juga lah kita bekerjasama, timbul untuk menangani COVID-19 ini. InsyaAllah. Syabas kepada KRM atas usaha yang dilakukan. Kita teruskan dengan berita ini. Pelbagai ragam dan kerenah orang awam antar cabaran yang perlu dilalui anggota keselamatan yang bertugas sebagai barisan hadapan negara dalam tempoh perintah kawalan pergerakan PKP susulan penularan pandemik COVID-19 ketika ini. Bagi pemain tengah PDRM FA, Muhammad Haris Irfan Nazri, dia yang sedang bertugas di bahagian trafik menyifatkan perkara itu sebagai satu cabaran dan pengalaman. Pemain PDRM yang menyahut panggilan kerajaan dalam membendung wabak COVID-19 untuk bertugas selaku anggota keselamatan. Pemain berusia 25 tahun itu ketika ini ditugaskan di bahagian siasatan penguatkuasaan trafik BSPT Ampang Jaya yang turut sama bertanggungjawab melakukan sekatan jalan raya dan rondaan. Ujarnya, selain tugasan selaku pemain bola sepak dan anggota keselamatan bukan satu perkara yang mudah. Namun berdepan kerenah, orang awam yang ingkar dengan arahan PKP juga adalah antara yang perlu dihadapinya rakan sepasukannya yang merupakan ketua pasukan PDRM, Muhammad Syafi'i Ahmad juga tidak ketinggalan turut sama berkhidmat untuk negara sebagai anggota keselamatan. Pemain pertahanan berusia 23 tahun itu menyifatkan mereka ketika ini terpaksa berkorban apabila lebih terdedah kepada persekitaran luar. Justru dia mengharapkan dirinya dan rakan sepasukan lain dapat kembali bersama. Pasukan selepas ini dalam keadaan sehat untuk terus membantu pasukan bersaing dalam Liga Super 2020 sebaik saja saingan kembali bersambung. PDRM ketika ini berada di tangga tercorot dengan masih belum meraih sebarang kemenangan selepas mengalami tiga kekalahan dan satu seri selain menghadapi pemotongan tiga mata. Sementara itu, Kelab Liga Premier Universiti Kebangsaan Malaysia UKMFC turut mengambil pendekatan untuk memotong gaji pemain antara 15 ke 20% bermula bulan ini. Setiausaha kehormat UKMFC Muhammad Fairul Syafi'i berkata langkah itu sehingga tempoh PKP berakhir. Perkara itu ujarnya telah dimaklumkan kepada pemain yang memahami kesukaran dialami pihak pengurusan selepas Liga Malaysia terpaksa ditangguhkan sejak 16 Mac lalu. Jelasnya tempoh PKP tersebut juga menyukarkan pihak penaja dalam memenuhi komitmen kepada pasukan UKMFC dan situasi itu membuatkan pengurusan. Tiada pilihan mengambil langkah memotong gaji bagi memastikan kelangsungan pasukan. Tambah memak virus, gaji pemain bagi bulan Mac telah dilangsaikan. Memandangkan hanya maksimum 20% pemotongan gaji yang akan dikenakan rendah pemotongan 15% kepada pemain-pemain yang bergaji rendah. Rata-rata pemain menerima keputusan tersebut. Dalam pada itu, Ketua Pasukan UKMFC, Asnan Ahmad menyifatkan tindakan pihak pengurusan adalah demi kebaikan pasukan dan pemain itu sendiri terutamanya dalam mengharungi situasi penularan wabak COVID-19. Dalam tempoh sebulan, kira-kira 8 filem tempatan ditangguhkan tayangannya selain terpaksa ditarik semula selepas beberapa hari ditayangkan di Pawagam. Situasi itu berlaku susulan ancaman wabak pandemik COVID-19 sehingga langkah Perintah Kawalan Pergerakan dikuatkuasakan bagi memutuskan rantaian jangkitan. Bagi Ketua Pegawai Eksekutif Pemodalan Penerbit filem Malaysia Berhad BFM, Saharin Aris, beliau mengakui kesan kerugian yang dialami penggiat filem yang tidak dapat dielakkan. Bukan sekadar menang menanggung modal promosi yang telah dikeluarkan namun pendapatan mereka juga boleh terjejas sekiranya lambakan filem di negara ini tidak diuruskan sebaik-baiknya. Sekarang ni baru bulan tiga, dah terhenti. So, impak yang akan berlaku pada masa akan datang adalah lambakan filem. Perkara ini pernah terjadi pada 2012 yang mana uh, oleh kerana terlalu banyak lambatkan filem yang berlaku uh, kita menayangkan filem uh, satu minggu dua filem maksud dia kalau satu minggu dua uh, filem dalam satu bulan ada empat minggu maksud dia dua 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 lapan so jadi ada lapan filem sebulan ni siapa yang nak pergi tengok so secara keseluruhannya uh, perkara itu terjadi yang melibatkan uh, semua uh, penerbit-penerbit filem rugi eh, tidak mendapat kutipan yang bagus dan uh, akhirnya tidak dapat membayar uh, pinjaman bank dan sebagainya lah. Uh, perkara ini mungkin akan berlaku lagi sekali. Uh, dan saya dengan penuh harapanlah uh, kepada jawatankuasa uh, skrip projek tayang Finas eh uh, dapat menyusun atur daripada sekarang eh Beliau turut menyuarakan sokongan dan rasa terima kasihnya kepada kerajaan atas pengumuman Perdana Menteri berkenaan pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat prihatin yang sebenarnya merangkumi semua golongan termasuk penggiat seni. Kita melihat memang tidak ada penuntukan khusus yang diberi kepada penggiat industri tapi secara tidak langsungnya impak daripada penuntukan itu penggiat industri juga menerima Uh, seperti M40, B40, you know, dia, dia akan terima juga benda tu. Dan dalam masa yang sama juga uh, syarikat uh, dalam segi bentuk peruntukan dana mikro, ya, uh, itu juga memberi sedikit kelebihan lah uh, kepada syarikat-syarikat lah. Bagi Zaharin, pemain industri tidak perlu panik dalam hal berkenaan. Ya, paparan B Diva itu mengakhiri berita perdana edisi hari ini Rabu 1 April 2020. Hari ini juga sebenarnya genap 15 tahun kami menyampaikan berita di RTM. Terima kasih kepada Fatul Hidayat dan juga rakan-rakan seperjuangan untuk makluman anda siaran berita dunia dan berita tengah malam hari ini hmm. digabungkan dan bersiaran pada pukul 11 malam. Dan penggabungan ini sebenarnya susulan kerja-kerja nyahkuman seluruh bangunan Wisma Berita mulai pukul 6 petang tadi hingga 8 pagi esok. Selaras Perintah Kawalan Pergerakan, kami mohon duduk di rumah, jangan keluar terus setia bersama saluran berita RTM jenama diiktiraf paling dipercayai yang hari ini genap 74 tahun. Selamat Hari RTM. Terima kasih kepada semua penonton setia RTM. Assalamualaikum. Salam hormat.